Assalamualaikum dan juga selamat malam. So kita terbuka lah. kita terus. Okay, selamat uh, hari ini kita sambung buat perkara iaitu uh, leadership uh, tu, uh, leadership style dan juga management theory. Okay, macam biasa uh, tak perlu buka apa, apa video untuk pas, uh, tak perlu buka webcam untuk uh, baby anda dan nak mudahkan supaya anda boleh dengar dengan lebih jelas kalau tak ada mungkin sangat-sangat. Okay, uh, kelas kita Rabu kan, hari ini kita buat selasa. Okay. Uh, dan ada beberapa perkara yang nak kita bincangkan nanti, nantilah nanti kita ada bincangkan sebab apa, uh, Tentang webinar tu, ada beberapa cadangan mengenai webinar yang kita kena uh, discuss Okay, so kita mulakan terus lah ni Okay, mengenai uh, leadership style, so Anda mungkin, tak pasti adakah anda mungkin uh, guru, mungkin guru biasa, mungkin guru pentadbir ataupun uh, mungkin uh, apa orang kata seorang yang berada di PPD ataupun JPN atau mungkin kata di kementerian so banyak menggunakan uh, leadership style so leadership style ni ada beberapa, beberapa jenis so ini adalah uh, jenis nama itu first sekali ada autokratik so autokratik ni mm um, nak kata ada uh, lebih kata orang kata perkataan seperti seolah-olah cakuk kubu besi So konversi tapi bukanlah sebab dia nak jadi orang kata nak jadi kenjam ataupun nak jadi orang kata macam Fir'aun dia. Tetapi lebih kepada ada certain certain task yang memang memerlukan kawalan penuh okay, Nanti saya akan tunjukkan apa dia contoh certain certain task yang memerlukan kawalan penuh Dan untuk uh, bagian ini uh, kita benarkan atau berikan kepada uh, uh, Kalau ikutkan dalam teori pemimpinan uh, ketua lebih kepada pengurus bukan sebagai uh, bos dia Dia senang dia bosnya dah sunti. kalau anda ada company company anda doktor Dan doktor anda lah me, anda. you Mereka are breaking up doktor itu yes itu adalah bos ya ya doktor you are breaking, breaking up, up your voice uh, yes, saya rasa putus. saya putus-putus saya, okay putus. okey je yang lain okey oh, ke? Oh, break it Putus. Sama saya check internet saya lagi. Yang lain okey? Putus putus Mana bagaimana? Ha. respon, Senyap -putus tadi. Sama-sama, doktor. Betul tak? Yeah, doktor. Ya, saya tengok takut saya pergi sini ada ada update. Yang saya 30 megabit per second. Nah, dah jadi 500 megabit per second. Dekat skrin tak keluar lagi. Ha. Eh 500. Salah 7.3. salah sorry, sorry. Okay, okay. 7.3. Okay, sekejap. Saya rasa something wrong lah. Sekejap, eh. saya rasa saya kena set router saya. Saya kena check router sekejap.

Thank you. belum kan? Okay, so uh, ini adalah tentang leadership uh, style. Okay, first kali ada yang autokratik. So untuk autokratik ni, uh, dia tak perlu kena ni? kita nak jadi macam orang kata uh, lah. Nak, apa, nak, uh, tak boleh semua benda boleh, tak boleh dibuat. Contohnya benda-benda yang, benda yang memang penting. Contohnya benda yang berkaitan dengan kewangan. Contohnya anda kata, tuan-tuan uh, Tuan -tuan dan perempuan tiba-tiba mentadbir bahagian kewangan. So bahagian kewangan ni benda yang paling penting, -penting sekali adalah Mereka katakan cok. So cok. Uh, dia konsep ni ada kata berlakunya tuntutan palsu eh. Ada kata berlaku tuntutan palsu. Apa yang mereka akan buat adalah uh, mereka akan cari orang yang mengesahkan. Walaupun kadang-kadang anda tak baca pun ada main sah aja. Uh, so tu kena berhati-hati dengan pengesahan benda-benda yang berkaitan dengan kewangan ataupun benda-benda yang berkaitan dengan aset. Ha, so asset pun sama juga. Asset ni kena kena kontrol juga. Siapa asset contohnya asset tu bergerak keluar masuk keluar masuk pun kena uh, dikawal untuk benda yang macam ni sekali selepas susah atau Atau benda yang <coughs> orang kata memang kena orang kata satu satu keadaan yang apa yang memang kena tak kontrol kontrol locus of control uh, contohnya macam berkaitan dengan akademik nak hantar tesis bila tarikh semua tu uh, benda tu kadang-kadang bila benda ni kadang-kadang banyak orang yang ingin campur tangan so mungkin you nak maintain control so kena gunakan pendekatan autokratik. Okay so dalam autokratik ni apa yang kita expect adalah staff akan obey saja kita punya apa uh, arahan tanpa perlu apa-apa explanation dan dia ada uh, reward and punishment. Okay kalau berkaitan reward dan punishment ni eh, dia konsep dia adalah carrot and stick. Carrot. Carrot tu apa? Uh, Lobak merah. tu? apa kena pesan lagi? Ah, lobak, ha, ah, lobak merah. Saya ingat saya ingat anak saya ah, dia tak nak makan geledik. Dia kata apa? Kenapa tak nak makan geledik? Dia kata tak nak. Itu bukan sayur yang rabbit makan. Dia dengan lobak lebih kurang kan. Okey, ah, lobak ni maknanya kata dia kata you perform, nah dia bagi lobak, dia kata you tak perform, dia ketuklah dengan stick. Itu adalah konsep ah, carrot and stick. Ah, hukuman dan juga ah, reward. Tapi ni memang ada hukuman dan reward lah. Contohnya kalau ah, reward dapat cemerlang, dapat anugerah perkhidmatan mata Tapi anugerah perkhidmatan mata pun uh, tak tak boleh katakan itu sebagai reward yang utama lah. Sebab so, apa? Uh, rewardnya uh, anugerah perkhidmatan cemerlang tu limited. Ada contoh banyak calon, ada tak ada bagi semua Okey boleh dapat satu. Dia bukan kita yang kontrol. Kita hanya boleh mencadangkan dan bukan kita yang kontrol siapa yang akhir yang akan pilih. Dan juga ada kata uh, staff terdapat sekali, dia dah tak boleh dapat untuk kali kita dua dah masa lima tahun. Ada punya ada, ada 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 dia punya peraturan. So dan biasanya apa yang nak buat adalah uh, tu yang kita bagi anugerah perkhidmatan uh, cemerlang bulanan ataupun anugerah perkhidmatan cemerlang yang dibagi oleh institusi. Contohnya ada di guru-guru biasanya dibeli oleh kementerian yang ambil di PPD tu kan. Ada kata anda sebagai petakbir di sekolah, ada kata guru besar tu orang di sekolah Boleh wujudkan anugerah imaj cemelang, peringkat sekolah lah uh, Tapi tak dia dapat allowance ribu tu, allowance ribu tak apa? Anugerah dapat, pekerja contoh uh, saja. Nah, anugerah pekerja contoh pun boleh, yes, anugerah pekerja contoh uh, Anugerah pekerja cemelang uh, Macam-macam sekarang anugerah yang kita just nak uh, motivate orang untuk uh, perform dengan lebih baik lah Okey, uh, autocratic ni tak sesuai dengan generasi Y yang sekarang. Yang Y yang sekarang ni adalah siapa yang yang umur 9 tahun sekarang tu tak uh, saya pernah discuss di dalam kelas saya kata okey ada uh, generation gap generation gap kan eh? siapa yang sekarang umur yang 50-an hingga 60-an bos marahlah tak dia ke bakal kerja tak kata relax je cool je yang muda sikit okey dah marahlah tapi Cool je lah, tak ada apa. Dan saya tanya pada yang muda-muda ni. Kalau bos anda marah, apa anda akan buat? Uh, jawapan mereka adalah, belasah bos. Saya macam, uh, budak-budak ni buat lawak, eh, belasah bos. Kali saya ada baca satu nombor, ada kes rupanya, bila dia gaduh dengan penyelir ni, pergi basah, belasah penyelir ni. Tapi bukan student saya lah, buat. Tapi maknanya memang naturenya memang begitu. Itulah, apa, uh, golongan jenis baru ni, mungkin caranya mereka tu lain. Mereka lebih pada Uh, satu yang tak bersentuh, satu yang kreatif tu mereka memang suka Ada kata kadang-kadang orang -kadang -kadang baru ni uh, Minta kerja macam kerja di uh, Google, uh, Lazada, Alibaba Alibaba bunyi macam uh, Orang kata dulu-dulu Alibaba ni beli barang-barang murah Daripada China Tapi Alibaba ni sebenarnya satu company yang besar sekarang Jika tuan-tuan dan -tuan, perempuan tuan -tuan, beli barang di Lazada Lazada sebenarnya sekarang ada kepunyaan Alibaba yang Jack Ma, Jack, Jack Ma punya company dan anda kata Shopee, Shopee tu adalah company yang diasaskan di Singapura Singapura uh, tu ada startup ataupun kata tech giant lah apa, di, di dunia sekarang dan juga Grab saya rasa semua orang mungkin pernah guna Grab untuk beli barang semua tu mereka golongan baru ni memang sesuai kerja di situ tapi untuk untuk leadership atau memang sangat-sangat tak sesuai lah kalau digunakan dalam environment uh, company-company teknologi situ. Nanti kita akan tengok apakah dia punya sebenarnya approach yang sesuai. Okey, tak cari pada staff uh, dan juga not allow for employee input. Okey, bila nak kena uh, gunakan adalah bila staff tu baru, baru sangat. Mungkin kata baru lapor kerja. Kalau lapor kerja tak berhenti nak buat kerja yang basic, uh, yang mungkin tak tahu sangat. So, kita bolehlah autokratik. So dia ikut arahan dan dia akan uh, respon. Tapi uh, kelebihan autokratik ni uh, power iaitu uh, power tu memang you boleh control. You boleh control power you dengan lebih orang kata authority tu penuh lah. Dia ada certain standard ni orang kadang-kadang perlukan uh, authority ni contohnya staff tu jadi uh, rebellion ke memontak dan ataupun terlampau banyak sangat uh, Work need to be connected with another department or organization Yang ini adalah maknanya birokratik. So birokratik ni jangan mana cakap Mudahnya adalah anda kata nak minta satu-satu ke kebenaran Anda kena ada banyak multiple layer of orang kata uh, uh, Lapisan orang kata lapisan untuk kebenaran contohnya anda dapat kebenaran okay, daripada guru penonton kanan, guru penonton kanan akan bawa kepada guru besar atau pengetua guru, guru besar, pengetua bawa kepada PPD, PPD bawa kepada JPN, JPN bawa kepada kementerian. Itu adalah uh, multi layer So itu kalau multi layer, kalau multi layer tinggi macam tu, kita tak boleh buat apalah Tapi ada kata ini satu yang berlaku dalam locus of control kita di sekolah, contohnya ada adalah Ketua Jabatan, kalau sekolah-sekolah besar ni kita panggil Ketua Jabatan Ataupun kalau biasa kita panggil Ketua Penantian dan kalau kata penantian ni nak uh, atau kritik nak elakkan lah daripada terlampau banyak sangat tangan yang buat keputusan so boleh buat juga autokritik. Okay, bila tak sesuai digunakan adalah bila staff rasa tertekan ataupun staff ni rasa uh, fearful. Uh, apa? Fearful tak adalah. Sekarang tak adalah rasanya kita kita sampai takut nak bekerja. Mungkin okay, kalau rasa tertekan ataupun mereka ingin opinion terdengar eh uh, opinien dengar ni uh, autokratik tak sesuai kalau ada katalah anda adalah pengarah JPN pada contoh. Anda nak autokratik kepada timbalan-timbalan anda. So uh, saya tak pasti dah implement ke belum Di JPN yang bawa tiga timbalan ada daripada PTD, hanya satu saja daripada guru, ada satu pun yang tahu dah implement belum uh, approach tersebut? Tak tak ada, tak ada. Ada belum lagi? Ada yang ada. cadangan. Tak timbalan tak, ni still tak jadi eh. Ya? Ah tak jadi dia punya timbalan sejauh. still ramai lagi. Okey okey. So apa ah uh, itulah bila dicadangkan begitu kita cakap memanglah nampak PTD ni memang of course lah memang kerjanya ni men mentabir -men -men kan. Tapi adakah mereka boleh mendalami dan memahami apa sebenarnya berlaku di sekolah kalau tak ada pengalaman uh, pergi ke sekolah. So tak ada pengalaman apa uh, tahu selok-belok sekolah tu macam mana atau uh, susah sikitlah lah uh, nak buat keputusan. Tapi kalau anda kata di kementerian, setahu so saya di kementerian memang ada banyak PTG lah, tapi bukan PTG bahagian orang kata yang top management lah. Yang siapa yang grade 41 ke atas tu yang buat pengurusan tu ada juga sebagainya adalah PTD. Dan anda kata kita guna customer sekali lah. Kita bagi apa semua daripada empat timbalan, tiga adalah PTD. Dia akan jembatkan guru-guru mungkin rasa demotivate. Mungkin ada kalangan tuan-tuan dan puan-puan mungkin bercita-cita untuk menjadi timbalan uh, di JPN contohnya. Uh, so kalau dah tinggal satu mungkin dah rasa apa rasa agak agak apa mungkin kecewa lah. So nak menjadi petakbir ni ada orang yang memang minat menjadi petakbir. Uh, Anda katalah tuan-tuan dan puan-puan minat nak jadi petakbir. Kita sebagai pejabat awam kita boleh tukar sekali. Saya lupa konsep dia sama ada tukar sekali lepas tu boleh tukar balik semula sekali ataupun just tukar sekali je maknanya tukar skim. Ada kata tuan-tuan dan puan-puan rasa uh, Dah duduk di contohnya PPD atau JPN Rasa sonok ataupun dia juga rusak sonok Nak apa jadi PTD uh, Boleh memohon untuk bertukar kepada skim PTD uh, Dan PTD ni uh, Selalunya sonok lah uh, Dia punya apa bayaran tu lebih lebih tinggi Tapi kalau bandingkan Antara penjawat-penjawat awam lain uh, Cikgu ni uh, Doktor hanya doktor dan PTD saja setahu saya yang gaji lebih tinggi lah daripada cikgu ni. Yang lain saya rasa cikgu lebih tinggi lah. Dia satu lagi, kan dia, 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 satu lagi dia punya, dia, orang cepat naik. Ha, ah, ya. Yeah. Itu, itu kelebihan PTD. Ya yeah, betul. Berbagai time base guru tidak semenarik time base PTD lah. time base. Dan bila once PTD ni dia ada banyak allowance. allowance kenderaan rumah yang kadang-kadang mungkin setiap langsung kita tak ada. Ataupun setiap, setiap jawatan yang ada alarm kritikal. Macam uh, saya tak pasti. Ada sesiapa yang mengajar engineering ke di sekolah? Uh, di kalangan rakan-rakan kita ni? Ada tak? Atau ada kenal-kenal siapa yang guru-guru yang mengajar engineering? Adakah mereka dapat alarm kritikal? Okey, saya rasa mungkin tak ada. Tapi kalau satu-satu jawatan memang mereka ada dapat alarm kritikal uh, untuk mengajar engineering ni dia ada dua jenis ketikal lah. Satu ketika sebab bidang tu memang orang kata uh, ketikal. Memang apa uh, kurang orang. Ataupun yang kedua adalah sebab mungkin dia terdedah kepada bahaya. Itu uh, tu dia selalu mendapatkan lah ketikal. Dan ketika ni banyak juga saya rasa 5%. 5% gaji pokok. Okey. Um, itu adalah tentang autokratik. Uh, tak susah juga tentang autokratik ni apabila height turnover. Okey, apa maksud turnover ni? Turnover ni adalah uh, dibagi balik ah jawatan daripada kita. Uh, antara surat pelantikan, eh, uh, surat pelantikan. Surat pelantikan jawatan itu itu adalah satu bentuk turnover. Dan turnover ni tengoklah keadaan ada kadang-kadang dia, dia tak ada salah, ada kadang, -kadang dia buat salah. Contohnya satu uh, seorang staf yang cemerlang tiba-tiba semasa UJ ketua dia nak berpindah nak turn over nak resign ke ataupun nak pindah sisi lain dia akan jaga orang in, uh, query adakah anda sebagai seorang ketua atau ketua yang tidak baik uh, ataupun menjejaskan krisis orang oh, contohnya dia pindah ke sisi lain dan dia menyalah jadi hebat dan orang kata oh dia ni pindah sebab orang A dulu je ketua orang A tu tak bagus contohnya lah kadang-kadang uh, banyaklah apa mungkin dari sebab lain nak pindah ataupun Uh, mungkin dia nak tengok apa pada institusi ke baik faktor nanti kita akan ada juga dari, uh, management teori yang tadi management theory saya akan tunjukkan Okay uh, ini adalah birokratik so birokrat nanti saya buat birokrat siapakah itu birokrat birokratnya adalah uh, kalau anda lihatlah kalau tuan-tuan ada pun tengok uh, dewan bahasa dan pustaka ianya ada pegawai-pegawai kerajaan yang melaksanakan pentadbiran tapi tidak dilantik oleh rakyat So contohnya uh, Cik Shah, adakah Cik Shah dilantik oleh rakyat, dipilih oleh rakyat? Cik Shah ada masuk pilihan raya ke? Tak ada. So uh. So kita bukan dilantik oleh rakyat. Kita adalah dilantik berdasarkan kepada kelayakan, uh, pengetahuan uh, dan juga kita punya kebolehanlah. Uh. Kita, so, yeah, <laughs> kita dilantik oleh Seri Paduka Baginda. Ya betul. Kita dilantik oleh Seri Paduka Baginda. Ah ini pun ada di isu nanti apa orang kata tentang bonus yang kita akan dapat bonus tu jauh tinggi yang oh, kenapa dapat bonus dia oh, orang dapat bonus jauh tinggi seolah-olah kita lah, dapat 2,000 uh, saya pun tak faham kadang-kadang macam ni tidak faham konsep bahawa kita ni penyewa awam kita bekerja untuk kerajaan so majikan kita adalah uh, kerajaan dan kita uh, kita wajib tak kepada yang tertuan agung lah. so of course lah kerajaan yang akan bagi bonus kepada kita takkan dah tiba-tiba Petronas kata saya nak bagi, kami nak bagi bonus pada guru macam pelik je lah. So, dan guru ni juga orang kata antara benda yang orang kata bahan politik juga lah. Uh, contohnya nak dapatkan sokongan politik adalah saya nak jadi menteri contohnya. Saya nak jadi ahli politik, saya kata okey. Jika saya menang, saya akan bagi pada guru-guru kenaikan kenaikan gaji seribu contohnya. Dia akan menarik kan seribu. Dan guru ni adalah antara penjawab awam yang paling besar 400,000 ribu lebih. Kita ada 400,000 ribu lebih guru. Satu per tiga. So, ya yeah, 1 satu per tiga. Dan itu pun jadi isu juga. Ada yang kata penjawab awam ni besar. Takkanlah kita nak buang cikgu. Tak, takkan tak nak sekolah. So, sekolah. Sekolah, <laughs> ha, sekolah mana sekolah. ada isu nak tutup. Makin banyak ada lah. Hmm, sampai kat sekolah, kat sekolah pun cikgu tak cukup Lagi kan nak, nak kurangkan Uh, so, tapi dia, dia lihat kepada sistem, orang kata uh, sistem uh, per peristilahan ada, ada negara yang memang penjawat orang dia kecil tapi dia tak masukkan guru uh, askar, doktor ni tak masukkan dalam uh, penjawat orang. Jadi dia nampak kecil. So kita of course lah uh, doktor kena ramai, cikgu kena ramai, askar of course, kena ramai. So dia nampak seolah-olah macam besar. Okay uh, so kita semua ni adalah bureaucrat melainkan tiba-tiba contohnya Cik Shah ni jadi YB, Cik Shah dipilih oleh rakyat, ha, itu bukan lagi birokrat. Ha. So kita ni tidak pilih rakyat. So kita ada birokrat, dan birokrat ni mementah mengikut buku. Maksudnya ke buku adalah kita ada satu peraturan yang tetap. Contohnya kalau uh, ada staf buat eh, apa masalah dengan tata tertib contohnya. So kita ada satu buku, kita ada panduan uh, saya perintah am. Perintah am. Saya lupa. pelaburan. Ah uh, betul perintah am dan satu perangkat apa penambahan 144 ke saya lah dia punya akta tu yang nyatakan tentang apa uh, kita punya kedudukanlah contohnya kalau buat kesalahan ni apakah yang kena buat apakah contoh-contoh kesalahan yang tidak boleh buat oleh penjawat awam uh, contohnya adalah ada kata tiba-tiba ada staf anda yang nak pergi ke luar negara nak pergi ke luar negara tapi negara tu tengah bergolak berperang so kita tunjuk buku panduan Okay, berdasarkan organisasi, ada certain-certain uh, negara yang tidak boleh uh, kita berikan kepada untuk pergi. So, birokratik ni apa-apa sahaja keputusan yang kita buat, mesti berpandukan buku lah. Buku tu adalah dokumen. Dan kadang-kadang kita kena banyak sediakan dokumen. Kita bahasa filing banyak macam-macam uh, dokumen lah kita buat kerja kerja ni. Okay, kenapa dokumen tu Sebab apa? Ianya adalah uh, birokratik. So apa-apa isu nanti nak rujuk kena rujuk pada buku, buku tu ada dokumen kita sediakan tu. Okey, apa jika tidak ada cover oleh buku, uh, refer to the next level lah siapa orang atasan kita. Dan dia agak susah untuk menggunakan orang kata wisdom. Wisdom tu iaitu uh, budi bercara ataupun uh, hikmah lah. So, apa apa semuanya ada dalam buku dan anda kata benda tak ada dalam buku tu kadang-kadang juga -kadang akan uh, orang ibu berdekati dia tak, tak apa tak tahu bagian ni nak uruskan. Okey, uh, bila sesuai birokrati ni adalah apabila staff perform, Task tu memang bagus. Dia dah biasa dah buat kerja tu dan tak perlu nak uh, arah-arahkan lagi sesuai birokrati dan uh, orang kata well trained lah. Itulah senang birokrati ni ataupun dalam keadaan hmm, kita perlukan pelapis. Contohnya lah, tuan-tuan uh, tuan -tuan dan perempuan mungkin nak berpikir pencen. Okay, biasanya bila pencen, institusi kita kena sediakan satu yang kita panggil sebagai uh, succession, uh, succession iaitu plan uh, bukan plan pewarisan, plan penggantian. Contohnya anda adalah uh, pengarah JPN uh, Dalam kalangan tu mesti dalam kalangan apa uh, di JPN tu mungkin ada seorang dua yang apabila uh, nak pencen sesuai untuk menggantikan ataupun jika tak ada mungkin dari institusi lain negeri lain yang sesuai untuk menggantikan kedudukan. Itu kita kena gunakan birokratik. Dan uh, birokratik ini sesuai untuk jika staf di kalangan anda atau semua yang orang kata uh, bukan kata bukan kata veteran lah. Uh, grade grade pertakbiran iaitu pertakbiran ni adalah 41 ke atas. So kita ada dua grade eh untuk kajian. Satu 41 dan ke atas, uh, grade tertinggi untuk 41 dan ke atas ni ada 56 tapi Uh, kita untuk pendidikan ni kita tiada 5.6 kita hanya ada 54 sahaja so untuk 5.6 tu adalah untuk doktor-doktor doktor-doktor uh, pakar lah doktor-doktor pakar mereka tak boleh ke jusah tak, tak boleh ke jusah uh, dia dia satu grade khas untuk sebagai pengiktirafan lah kalau tak dia, dia skim gaji dia dah uh, dinding so mungkin tak menarik lagi mungkin mereka akan berpindah so negara-negara tu dia wujudkan skim 5.6 dan juga grade Bawah 41 hingga 1 So bawah 41 ni adalah grade-grade pelaksana So mereka melaksanakan Yang 41 ke atas ni adalah Proportional dan membuat keputusan So kalau anda ada ramai team uh, proportional 41 ke atas So bolehlah gunakan birokratik. cuma di sekolah uh, Yang kita lihat dah Apa yang kami lihat di universiti Agak kurang diberikan peluang untuk membuat keputusan uh, Mungkin nanti nature akan datang tu berubah, kita tak tahu Mungkin satu, dan bila anda nak nak menjadi petakbir kena pergi satu kursus. Siapa kursus tu saya lupalah yang start dengan ada huruf Q tu. MP3L. Ya, ah, ya, ya. ya. MPQ. EL. EL. Apa, apa dia yep. punya full term ya? yeah, national. Sekejap. Uh, yep. Quality apa tak? Qualification leader in uh, education. Yes, qualification tu. Uh. So, maknanya kena kena ada satu bentuk uh, latihan lah. So, jadi biasanya kalau pergi kursus tu dia kena uh, Fix fit lah. Anda kena boleh berlari. So anda kata anda nak jadi pentadbir. Jangan tak sihat lah. Mungkin uh, sakit jantung ke ataupun samput tu biasa lah. Kena fit lah. So apa ketua dia kena fit. Tapi tak adalah sampai tu angkat balak ke ataupun lari uh, berpuluh-puluh kilometer. Just basic fitness. Untuk buktikan bahawa anda fit untuk pentadbir. Okay, yang tak sesuai, untuk birokrat ni adalah work habit yang susah lah kalau anda kata anda jadi ketua pergi ke satu jabatan contohlah ada sekarang guru dan anda convert kepada PTD dan PTD ni ada banyak lah kadang-kadang pergi ke jabatan daerah semua anda pergi dah satu jabatan daerah contohnya apa pergi satu cawangan daerah ni ada lihat staff tu semua tak ada ke ofis, uh, tidur je bermula je, yang ni tak sesuai untuk kreatif. Anda kata keadaan ini berlaku, anda terpaksa menggunakan autokratik. So, ada juga isu yang orang tanya. Sama lah sebelum kelas sebelum ni pun ada discuss. Uh, anda kata staff tak perform. Staff tak perform, tak nak datang kerja, malas buat kerja. Dan mereka tak boleh dipecat. Okay, uh, dia ada dua keadaan lah yang apa orang kata yang boleh menyebabkan staff ni kerja ni dipecat iaitu pertama tak datang. Tak datang saya lupa tiga bulan betul turut So tiga bulan betul turut dan ada kadang-kadang mereka pandai peraturan. So nak cukup dia tiga bulan tu, lagi satu dua hari dia datang. So kena reset semula. So dia pandai trik je. Eh? Ataupun dalam keadaan yang performance dia markahnya kurang daripada 60. Tiga tahun betul turut So anda kata tak kerja, Uh, dan tak kerja tu Kadang-kadang mungkin Tengoklah Tak termotivasi Mungkin dia ada masalah Dia ada pelbagai masalah mungkin Contohnya uh, Masalah keluarga ke Mungkin family jauh ke Ataupun Kadang-kadang uh, mungkin dia ada Bisnes dia kaya ke So anda kata Staff mungkin dah tak berminat Untuk bekerja uh, Mungkin kita boleh juga Anda kata Anda kata mereka minat lah uh, Anda kata tuan-tuan dan perempuan pun Rasa dah macam Mungkin kata dah ada duit 10 juta dalam Contoh lah ada sebut tak? Oh, saya malas nak jadi cikgu lah, saya nak pencin. So boleh berpencin dengan syarat umur 40 dan telah berkhidmat selama sekurang-kurangnya 10 tahun. Tapi pencin tu dapat pada umur 60 lah. Baru dapat. Ataupun tengok skim apa yang tuan-tuan dan -tuan, perempuan tuan -tuan, tak tangan lah. Kalau skim yang lama 55 tu, 55 tu akan dapat pencin. So sama juga anda kata nak dapat 60% daripada gaji pokok suatu so pencen kena bekerja dua uh, 3, 25 tahun eh? saya lupa eh? tak, 30, 30, puluh, 30, 30, 30, tahun 30 tahun tahun baru dapat puluh 60% so ada kata tiba-tiba uh, anda nak bekerja di swasta kalau dulu once dah kerja swasta dah tak boleh masuk ke penjawab awam tapi anda kata sekarang tiba, tiba anda dapatlah offer di macam kita cerita dua minggu depan apa, Maguro. Ha, dapat Maguro, saya tak tahu lah berapa banyak gajinya. Dapat Maguro mungkin tuan-tuan dan -tuan, tuan, tuan, puan-puan kata okey bisnes sejak lepas tu dah okay, dah kaya nak masuk bagi pejabat awam uh, sekarang boleh yang dulu je dulu once the exit tak boleh masuk ataupun tiba-tiba tuan-tuan dan puan pergi ke luar negara dapat offer jadi guru katakan di uh, UAE gaji guru di UAE besarlah ataupun katakan gaji guru di Hong Kong gaji guru di Hong Kong adalah RM20000 RM20000 ke RM20 hingga RM30000 tapi duduk di Hong Kong, oh masya Allah, dia punya kos apa kos rumah sangat mahal lah. Uh, rumahnya kalau tu saya tengok kecil, jangan macam nak cakap uh, tak ada satu tak ada satu contoh lah. kalau dulu biasa saya pergi makmal, so, dia memang sangat kecil. Uh, tak kisahlah kerja apa pun, dia memang kata nak beli apa nak beli rumah tu agak di luar kemampuan kalau di Hong Kong. So gaji besar. Uh, tempat dia punya kos sara hidup pun tinggi. Okey, untuk yang seterusnya uh, sama juga birokratik. Ya, yeah. okey ni dia apa? Ni birokratik, yang ni adalah uh, demokratik. Okey, yang demokratik ni adalah uh, nama lain adalah participative style. So dia participate, kita bagi semua orang participate. Dan dia satu lagi style iaitu uh, laser spare. Laser nanti yang kemudian nanti kita akan discuss apa kira sebenarnya beza demokratik, birokratik dan juga laser spare. Uh, dia bagi peluang untuk jadi decision making. Yang ini kalau anda kata uh, staff tu okey, tak ada masalah dan orang kata uh, performance baik bolehlah demokratik. Tapi kadang-kadang jangan tanpa demokratik. Uh, yang biasanya isu yang kadang-kadang anda tanpa demokratik ni adalah dia menyebabkan sampai tahap oh dia bukan kadang, -kadang tahap dia sampai kadang, kadang dia jadi culture semua sama tanpa, tanpa demokrasi dalam satu institusi tu so bila meeting contohnya so, anda ada ketua uh, meeting tu semua akan anda kena jadi ketubukan consensus ada satu isu okey consensus uh, satu isu ni eh, consensus so anda consensus nak tunggu semua orang boleh apa boleh boleh berikan uh, consensus ni yang persetujuan ni sangat susah susah nak menunggu dan bila masalahnya adalah ia menyebabkan anda susah nak buat keputusan dan bila demokratik ni selalunya kalau kita bincang adalah biasa melibatkan bengkel so bengkel mungkin buat di hotel dulu dah sekarang bengkel semua sekarang berada di webex je ataupun online apa google meet Okay, so, so kalau bengkel ni akan masa, uh, makan masa dan juga makan kos lah. Satu dia di hotel tu kira per pack. Berapa orang makan ramai orang Makin tinggi lah dia punya kos dan sebab tu lah kalau buat strategic planning biasanya hanya top management saja terlibat Sebab terlalu mahal kos tu Okay uh, Satu lagi dia lah untuk recognize dan encourage ni tak ada apa uh, Nak bagi dia grow Contohnya anda rasa adalah orang yang mungkin Di dalam jabatan anda ni sesuai lah untuk menggantikan anda setelah masa nanti Ataupun mungkin boleh pergi lebih jauh sebagai uh, pentadbir Tapi tak semua orang Uh, minat pentadbiran, ada orang yang tak minat uh, mentadbir. ada orang yang memang betul-betul passion dia pentadbir So nak kata ada ada apa calon-calon yang sesuai untuk mengganti ni boleh bolehlah gunakan democratic leadership. Okey. Tapi yang dibaca saja saya tunjukkan uh, laser spare. Okay, ini dia, ini dia laser spare. So, laser spare kalau bahasa Perancisnya uh, kebebasan penuh lah. Kalau siapa yang pernah belajar sejarah, kita ada satu konsep perdagangan iaitu perdagangan laissez-faire. Maknanya, uh, perdagangan bebas lah. So, apa yang dibuat adalah, anda tak ambil tahu apa-apa langsung uh, tugas tu, anda bagi tu kepada staff. Dan staff yang buat keputusan, everything. Uh, kita tak ambil tahu langsung. Uh, yang itu juga kita panggil sebagai delegasi, delegate. Contohnya adalah kita lihat, delegasi... Uh, menteri luar negeri pergi contohnya contoh pergi ke Turki ke ke China ke Jepun ke Korea ke Singapura contohnya okay, dia datang atas kapasiti adalah mewakili Malaysia uh, kita tak bawa lah orang satu, -satu Malaysia kita, semua satu Malaysia pergi so kita okay, hantar sekumpulan uh, apa uh, mereka yang pakar ni untuk berunding bagi pihak kita itu adalah contoh uh, laser Okay, dia boleh buat semua decision. Masalah. Cuma ada isunya adalah ada kata, anda guna kata ni, uh, laser span ni, staff buat silap. Okay, berlaku kesilapan, silap itu bukan belong pada staff, silap itu belong pada anda uh, sebagai ketua. itu adalah laser span. Siapa so, kalau dia berbeza dengan demokratik. Kalau demokratik tadi ataupun uh, uh, demokratik, kalau demo, dalam demokratik, Terima kasih. Apa kita buat dah? Kita ada meeting. So, meeting contoh yang dah buat semua. Okey. Kita buat. Okey. Tugas A kita bagi pada Encik uh, Shah. Uh, tugas B kita bagi pada kata contohnya uh, Puan Kavi. Okey. Uh, tugas C bagi pada uh, kata Puan Tengku Farah. So pembahagian kuasa tu adalah berdasarkan konsensus keseluruhan dan ini jadi penyerang kuasa dalam bentuk jabatan lah, jabatan ataupun institusi itu yang beri kuasa pada sesuatu tersebut untuk bertindak. Bani Razor Span, Span ini adalah anda sebagai kedua ada pas kuasa anda kepada staf untuk membuat keputusan. So jadi kalau apa-apa salah, jadi salahnya salah anda lah kalau demokratik tadi kalau salah, oh itu salah institusi. Ya, contohnya, kadang-kadang ada orang takut nak gunakan laser span tapi dari sudut ini sesuai lah. Kalau anda kata uh, anda adalah uh, turus, so tu kita ada banyak grade eh. Kalau siapa dah habis 54 tu boleh naik ke Jusa C, Jusa C boleh naik Jusa B, Jusa B boleh Jusa A. Dan habis Jusa tu ada turus, grade turus. Uh, turus 3, turus 2, turus 1. Uh, turus 1 ni adalah ketua setiausaha negara. Uh, dia uh, seorang sahaja yang ada turus 1. Uh, terus dua ni adalah uh, KSU, Ketua Setiausaha Kementerian. Setiap kementerian tu ada seorang KSU, uh, so itu adalah terus dua. Dan terus tiga ni adalah uh, KP, Ketua Pengarah. So Ketua Pengarah terus tiga. Anda kata anda berada dalam uh, grade terus tiga lah contohnya. Dan staff-staff di kiri kanan anda adalah grade Jusai dan Jusabi. Uh, so mungkin waktu tu sesuai anda berikan dengan sesuai. Contohnya, urusan akademik bagi kepada timbalan pengarah akademik ataupun uh, urusan katakan uh, governance bagi kepada timbalan pengarah governance uh, tapi biasanya masih walaupun there's a span ni untuk bagi efektif anda kena ada uh, check lah untuk siasat kena semak ok hmm. tapi tak susah gunakan kalau staff rasa insecure atau inability Uh, inability of a manager maknanya ada kadang-kadang staff yang memang tak boleh buat keputusan. Contohnya, anda berada di keadaan uh, staff tu memang bukan nature untuk buat keputusan lah. Adakah, ada ada benda ada yang memang nature buat keputusan, ada nature ada tugasan yang great namanya nature untuk setiap meeting ya, meeting pun nanti kita discuss sekejap. So ada nature yang memang has to meeting. Eh, eh, kalau yang tak boleh buat keputusan ni memang tak sesalah gunakan register eh, dan uh, kadang orang gunakan desert span adalah untuk elakkan daripada apa uh, memegang tanggungjawab uh, sama juga macam demokratik kadang-kadang ada -kadang, orang yang digunakan sistem demokratik sebab apa uh, dia tak nak contohnya berlaku sesuatu nanti dia kata oh walaupun waktu itu saya dah ketua tapi waktu itu keputusan dia telah dibuat consensus yang dapatkan konsensus 3.4 daripada seluruh ahli institusi untuk buat keputusan tersebut. Ada orang yang kata, ok, uh, walaupun saya ada ketua tapi bukan salah saya, waktu tu saya bagi pada staff A yang uruskan. Jadi, staff A yang salah. Itu adalah uh, pendek, patutnya tidak berlaku. Okey ada juga beberapa leadership style yang lain. Uh, yang lain ni tidak begitu menarik lah. Yang menarik adalah transformational. Ok, transformational ni adalah begini. Contohnya, anda adalah uh, guru besar. Di, dihantar ke sebuah sekolah yang pencapaian mungkin agak tinggi lah. Dan tiba-tiba anda nak jadi uh, buka pulang ataupun kemudian kata, nampak sekolah ni seperti so, dah beri syarat, bolehlah cuba untuk menjadi sekolah kluster kecemerlangan contohnya. Okay, so, biasa jenazah kerja dalam keadaan biasa, nak jadi kluster kecemerlangan ni mungkin kena ada, orang kata additional uh, kerja lah yang perlu dibuat. Mungkin KPI tu akan makin lebih tinggi apa yang transformational ni buat sebenarnya adalah dia bawa staff keluar dari orang kata zone selesa. Tak apa, kita boleh jadi sekolah kluster kemenangan dan ketua tu lah yang sendiri akan memotivasikan staff. Dia yang akan brainstorm, ha, contohnya dia akan induce lah kumpulkan staff-staff ni kita fikirkan brainstorm macam mana sebenarnya kita nak capai kluster kemenangan. So dia akan induce dari segi kognitif dan dia bagi motivasi dia kata staff ni nak mencapai uh, contohnya selepas anda dapat cluster pelanggan ni contohnya dapat allowance lah so, maksudkan dia nak nak, nak ni uh, dia dia maknanya dia faham bila staff dan maknanya contohnya lepas cluster sampai cluster ni dapat boleh naik grade so dia membantu mungkin grade dia lebih tinggi daripada staff dia bantu okey pengalaman saya tu dengan grade adalah kita buat begini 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 bila Uh, datang apa pelawat apa menilai ini ada apa yang digunakan cara yang digunakan dan perubahan itu mesti ditunjukkan sendiri lah ya, oleh ketua ketua sendiri dah berubah contohnya kata, lah katalah di sekolah, sekolah kluster kecemerlangan tu uh, contohnya mungkin kata kena masuk badan profesional so ketua tu dah masuk badan profesional dah mendaftar dalam badan profesional untuk memenuhi syarat menjadi sekolah kluster kecemerlangan Uh, saya tak pasti apakah ini kriteria untuk sekolah khas sebenar Cukup hanya sebagai contoh sahaja Okay ada sebarang soalan mengenai leadership style So kita ada empat um, Iaitu demokratik, autokratik, birokratik, laissez-faire Yang ini transformational Atau satu lagi ada transactional Transactional ni transaksi ya Macam anda bagi duit kat bank So uh, staff bekerja anda bagi reward staff tak bekerja, tak bagi rewak. Tapi dia bukan satu orang kata uh, kalau siapa-siapa yang ada pernah belajar lah uh, Maslow, teori Maslow yang tiga level yang bawah, dia tak sampai orang kata self-esteem ataupun self uh, actualization. So dia tak memberikan kepuasan yang tinggi. Kalau berbanding transformational uh, dia memberikan motivasi. Ada orang yang lebih look forward kepada motivasi. Dia rasa tu motivasi kalau bekerja di bawah anda. So anda pindah, oh rasa motivasi tu hilang, contoh lah. Okay, ada sebuah soalan berkaitan dengan leadership style. Oh, senyap lah. Eh. Faham macam-macam ni. Okay, uh, untuk... Alhamdulillah. Faham, okay, doktor. Nanti... Ha. Uh, ulang okay, kaji, ulang kaji. Ada... Okay, nanti kita akan tanya uh, leadership style ni dalam, biasa dalam uh, apa, test lah. Uh, test, uh, kita ada dua test. Test satu dan test dua. Okay, uh, boleh tak kita, nanti kita discuss nanti minta discuss ah. Cik Shah dengan yang lain minta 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 discuss bila yang kita nak buat kuis satu tu. Dan yang kedua ada kita kena discuss juga adalah assignment. Nanti assignment uh, saya bagi rehat dulu. Uh, rehat dulu sini 9.20. Kita sambung balik uh, 9.25 rehat nak ke toilet ke apa. Nanti kita discuss sikit tentang assignment. Okay. Okay, so ini adalah bahagian kedua. So kita akhir dah sebelum peran lewat 10 suku lah saya habiskan kelas ni. So anda boleh berehat. Okay, ini adalah management theories dan juga model. Uh, teori ini adalah perkara-perkara teori. Teori ni benda boleh di challenge lah. So teori ni boleh banyak. So jangan terkejut lah ada banyak teori. Uh, maknanya dalam menurut pengurusan ni pelbagai teori. So apa jenisnya ada satu yang betul subjek, apa subjektif yang orang boleh challenge. Biar so, dia lainkan malah hukum. Contohnya hukum ni adalah Newton law satu benda yang bergerak dia akan terus kekal untuk bergerak walaupun ada orang kata force sama lah macam tu dia kata nak buat kereta kita break satu kita apa tersungkur ke depan itu adalah Newton law selagi mana kita ada kat bumi ni hukum tu terpakailah jadi benda tu confirm betul ataupun hukum graviti selagi mana kita kat bumi confirm lah kita ada graviti so kalau teori ni dia orang kata boleh di challenge so ada banyak teori ni Okay, first sekali adalah saya tak sentuh semua, saya sentuh benda-benda yang penting. Uh, benevolent neglect. So benevolent neglect ni contohnya, uh, anda tak nak uh, benevolent ni lebih kepada macam pemurah lah. Anda pemurah dan anda tak nak uh, apa neglect ni abaikan lah. Contoh anda tiba-tiba sampai ke satu organisasi anda sebagai ketua. Anda kata anda adalah uh, guru besar. Yang pernah juga, yang pernah kami bincangkan lah, uh, guru besar, pengetua dan Zim kadang-kadang bila nak jadi guru besar atau pengetua daripada penolong kanan perlu berpindah sekolah. Ha, perlu berpindah sekolah sebab so apa? Rasi sebab tak ada kekosongan atau kadang-kadang kena pindah daerah. Dan challenge-nya adalah uh, mereka bukan orang yang anda kenal lah. Ia seorang baru kata terpaksa kenal orang yang baru dan kadang-kadang mereka mungkin dah ada culture mereka sendiri, mereka dah ada silo mentality mereka. Mereka dah ada team mereka, team A dan team B atau team C dan kadang-kadang satu tim tu tak suka anda ataupun semua tim tak suka anda ha, sebab so, cabaran bila pergi ke tempat lain Kadang-kadang kata -kadang berlaku konflik lah benda tu macam apa contoh perkara tersebut berlaku yang sesuai digunakan adalah benevolent neglect so maknanya anda dalam masa mungkin kata 3 ke 6 bulan tu biarkan dahulu, perhatikan dulu, lihat dan waktu tu ada merancang apakah sebenarnya decision yang anda perlu apa buat tapi benda ni tak boleh berterusan eh. So anda akan sebagai ketua kalau anda teruskan nanti dia akan jawabkan anda punya kuasa tu uh, dilute. Okay, chaos theory. Uh, okay, the Franklin Covey. Okay, the Franklin Covey, Ada kata ada berlaku je macam tadi tu apa yang anda kena buat adalah boleh gunakan pendekatan uh, Franklin Covey ni. Eh? Franklin Covey menulis satu buku iaitu Seven Habits of Highly Effective People. Dia adalah bagaimana jadikan kita diri kita sebagai seorang yang efektif tapi walaupun nampak macam diri kita kan tapi sebenarnya ini berkaitan dengan organisasi dia reflect kepada organisasi kita Okey, uh, dia kata untuk uh, diri seorang yang efektif ni tujuh habit dia, ya? yang pertama adalah be proaktif uh, apa maksud proaktif ni? Uh, saya sebelum kata menghargati uh, buku uh, tracking COVID Covey ni pun Ingatkan ya proaktif itu adalah orang nak bagi kerja kita minta ah oh, setuju terima kerja. Ah ha, dia bukan begitu. Ada satu lagi proaktif yang lain, ada lawannya ada reaktif. Contohnya ada ni. Contohnya institusi anda tidak berjaya contohnya. Berjaya lah tapi cuma sedang ada saja. Ha, ah anda akan kata okey tak apa-apa. Ha, kita ada banyak lagi peluang dan ruang untuk menambah baik organisasi kita. Itu adalah contoh proaktif. Jadi kalau lawannya reaktif, contohnya dalam performance sekolah anda, sekolah anda dalam daerah ada pencorot. Anda berkata, ini semua salah cikgu ni. Saya meeting cikgu lah. Malas mengajar cikgu tak disiplin, cikgu tak itu ataupun salah orang lain. Itu adalah reaktif. So, reaktif tu maknanya, dia nampak sesuatu tu, setiap benda tu, kita lihat dari segi sudut yang positif. So, maknanya anda kata berlakunya institusi anda tu tidak perform, anda tak stres dan anda tidak akan memberikan tekanan kepada staf-staf anda itu itu bagaimana sebenarnya dia memberikan kesan kepada organisasi. Uh, begin with the end in mind. Maksudnya begini. Contoh yang tadi adalah anda nak jadi satu sekolah uh, sekolah yang satu so kategori satu kategori kita kata saya yang tekan sebagai kategori X lah contohnya kita tak tahu cari contoh yang sesuai lah contohnya satu kategori X okay. anda nak organisasi bergerak menjadi menjadi kategori X tu. Anda push uh, staff anda, anda push cikgu. Cikgu kena buat aktiviti ni, cikgu kena engagement dengan industri, uh, cikgu kena buat uh, kelas tambahan, okey. Uh, cikgu kena decorate kelas dan semua semua kena cikgu kena sediakan dokumentasi kalau nak jadi nak, nak bertukar Sesatu kata brand ni biasanya uh, dokumentasi tu memang banyak banyaklah. Tuasa tidur kat sekolah, uh, tak balik, mandi kat sekolah. Kalau kita paksa begitu, Ha, ianya akan menyebabkan staf tu rasa membontak. Apa yang dicadangkan oleh uh, apa, Franklin COVID ni adalah masuk begin with end in mind adalah cakap macam cakap dengan guru-guru kita. Okay, jika kita berjaya mendapat uh, kategori X, apa yang dijanjikan oleh um, uh, contohnya kerajaan lah. Kerajaan akan berikan sebanyak uh, 2 juta uh, ringgit setahun per sekolah kita. Contoh lah. Kalau dapat 2 juta tuntung Contohnya adalah dapat satu insentif, 2 juta Okey dengan insentif ni Kita akan pasang aircon Di setiap kelas Oh cikgu, cik, no. Uh, dia tak dia lah rasa macam masuk bilik guru pun aircon Sosok aku pun ni sosok uh, Tapi di mana sekolah yang memang aircon Setiap kelas ada aircon lah. Dan kita akan renovate Buat perbunan baru Dan Memandangkan load Tuan-tuan dan perempuan yang tinggi ni uh, Kita akan minta kepada konten Untuk tuan-tuan dan perempuan Dinaikkan allowance Dapat allowance ataupun dia naikkan satu grade tangga, tangga, tangga gaji ataupun dia naikkan grade contohnya. Lah. Ha, itu maksudnya uh, begin with end in mind. So kita baru tahu dulu apa yang mereka akan dapat, apa yang kita akan jadi, barulah kita uh, bukan paksa kita galakkan mereka untuk uh, bekerja. Okay, put first thing first. Okay, put first thing first ni. Dia ada banyak benda sebenarnya dalam mentadbir Tuan -tuan dan tuan-tuan -puan dan puan-puan mentadbir dan tuan-tuan dan puan-puan jadi rakyat uh, mahal pun benda sama lah. sebab first kali adalah asyik selesaikan krisis kita ada banyak krisis lah uh, krisis PDPR, uh, krisis uh, ada sekolah kan, eh, ada sekolah yang ada memang krisis student bersalin di sekolah uh, pun ada uh, krisis student keguguran di sekolah uh, krisis cacah, cacah krisis lah yang berkaitan dengan student ni di sekolah dan jika kita banyak uh, menyelesaikan krisis nanti kita dan organisasi akan jadi penat lah. Tapi kalau krisis tu confirm lah kena selesaikan. So apa yang dikata kalau banyak sangat selesaikan krisis kita akan jadi penat. Okay, kalau aa, yang kedua adalah aa, banyak sangat orang kata berorientasikan kepada dokumentasi pun dia kata akan menyebabkan performance dia tu akan drop. Apa yang patut dibuat adalah mari apa yang tuan-tuan dan puan patut buat setiap hari. Tak kisahlah sama ada kerja seorang yang efektif ataupun nak jadi Uh, ketua yang efektif adalah membina perhubungan dan kepercayaan. So anda bina hubungan dengan staf anda, staf anda percaya kepada anda, hubungan itu adalah benda yang kekal. Contohnya uh, saya ada guru besar, saya ada penutur contohnya. Uh, Cik Syah contohnya adalah saya punya uh, GPK 1. Tiba-tiba Cik Syah dapat rezeki pada di PPD. So kita dah bina hubungan yang baik, so dia akan jadi satu yang kata Uh, long term investment lah Sekolah apa-apa lagi Apa-apa nak minta bantuan PPD uh, Mudah Mereka kata kita berpindah pun Kita ada hubungan dengan PPD uh, Senang kata nak dapat maklumat ke Atau mungkin kata Katakan ada usaha sama uh, ya, bahasa doktor Bahasa biasa kita orang panggil Ada kabel Oh <laughs> ada kabel <laughs> dia, dia lebih kuat lah. Tapi kita bukan kabel lah Kita lebih kata uh, Betul ada. untuk kebaikan lah Untuk kebaikan ada satu konsep dia panggil sebagai professional courtesy. Apa uh, professional courtesy ni uh, as long as tak salah okey lah. Tapi kadang-kadang contoh macam ni lah. Saya, saya ada program dengan apa dengan industri. Contohnya saya ada program contohlah ada industri atas sekolah saya tapi saya perlukan duit contoh RM10,000. Saya jumpa Cik Syah dari PPD cakap Cik Syah saya nak minta RM10,000. Kenal pun tidak. Siapa dia ni? Bagus tak bagus sekolah, apa, sekolah dia. So Susah sikit lah, tapi kalau dah pernah kenal Encik Syah Oh kita dulu sama, sama kerja, Encik Syah kata dia bagus ni menguruskan sekolah Jadi uh, PBD rasa senang sikit lah, mudah sikit percaya untuk bagi duit, tapi bukan uh, Bukan lah orang kata under table, dia dia kata Kenal lah yang under table tu lain, yang table lain, under table lain So yang ni, uh, hubungan profesional yang uh, Sehat lah So sama juga macam satu hari nanti Uh, contohlah anda berada di ya apa di JPN anda jadi pengarah contohnya. So saya pun datang Dia kata uh, pengarah tuan pengarah uh, kami di UTM kami nak hantar pelajar-pelajar kami pergi ke latihan industri di beberapa daerah di Johor Bahru mungkin sekolah-sekolah yang elit. Kita dah kenal, okey mungkin kita kira, oh okeylah dah kenal UTM saya pun dah pergi UTM tahulah UTM ni bagus. Ah ha, ni puji di sini lah puji UTM ni. Okey UTM bagus. So Uh, mudahlah kita nak, nak berurusan tu. Okay, so that thing win-win situation. Win-win uh, situation ni adalah uh, apa yang anda dapat, uh, apa yang apa, apa yang uh, kita gain ada satu lah kepada staff. Macam tadi tu maknanya uh, staff dapat uh, kemudahan. Mungkin katakan okay ada kata kita dapat apa Uh, dapat status set sekolah kita ni Kita akan sediakan garage untuk guru Jadi guru, -guru tidak lagi perlu Berhujan untuk ke kelas ke uh, Contohnya uh, Seek first understand and then seek to be understood So kena fahami Orang dahulu lah jangan kita harap Orang nak fahami kita Contohnya adalah uh, Kita kena fahami keperluan asas staff uh, Staff biasanya lah Tak kisahlah mana-mana pun Uh, mereka perlukan basic adalah keselamatan uh, Jaminan kerja So, itu so, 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 kalau kita di kerajaan ni uh, Alhamdulillah kita memang jaminan kerja tu uh, Tinggi lah Kalau ada mereka di swasta ni yang memang Kerjanya sign kontrak setiap tahun Itu kontrak basis So nak pinjam loan semua tu Dah sukar So bila orang, apa, orang kata uh, Kita ada uh, Staff tu dapat sesuatu yang selamat kesetiaan daripada organisasi itu tinggi. Sebab so, itu kalau kita lihat uh, garduan-garduan kita yang pendidikan ya, uh, ada degree pergi ke uh, industri, mungkin dia relate, memang relate dengan industri. Contohnya uh, dia ada kimia, dia kan kimia, dia ni mesti buat benda di perkhidmatan uh, kimia di, di uh, contohnya uh, chemical plant. Tapi kadang-kadang industri tak nak ambil. Walaupun uh, industri bukan macam ni. Kita adalah uh, contohnya guru dan doktor. Goal percaya biasa uh, anda ada uh, jasa pendidikan dan anda dapat kerja di kilang uh, industri gaji RM5,000 contohnya dan tiba-tiba dapat tawaran sebagai guru gaji RM3,000 uh, biasanya lah normally walaupun gaji lebih kecil uh, orang akan memilih untuk bekerja di kajian sebab benefit dapat apa uh, kesihatan jaminan, uh, jaminan. Uh, betul, jaminan pekerjaan, kita rasa waktu COVID ni insyaAllah lah, kita tak ada siapa-siapa yang rasa dia risau oh, adakah kena buang kerja ah tak ada dan uh, ada cuma cadangannya yang apa uh, tolak allowance ha, macam tolak allowance tapi tak adalah uh, yang bukan tolak allowance yang kita bagi sumbangan tu yang ada cakap kata dia awal tak kena bagi allowance atau tolak gaji lah waktu PKP saya lupa apa isu yang ada orang marah dan kedua kalau kita lihat kenapa dan penjawab awam ni walaupun kita duduk di rumah tapi kita duduk rumah buat kerja lah kita bukan duduk rumah tak buat kerja kita buat pohon kita masih dapat allowance yang 500 bantuan covid walaupun kita tak terjejas yang ni sebab apa? sebab nak meningkatkan ekonomi anda dapat 500 tu mungkin anda pergi beli uh, pak-pak western contohnya promosi pak-pak western pak-pak western so uh, vendor tu dapatlah untung uh, daripada anda tu ataupun anda pergi beli makanan di gerai-gerai tu jalan. So orang tu yang berniaga dia tu berjalan ni dapat income Tanpa mereka perlu minta bantuan lah daripada kerajaan So duit tu bagi tapi kalau anda simpan rolling 500 rolling. tu masuk, <tuk> Untuk rolling balik Ha betul rolling balik Kalau simpan 500 tu masuk dalam ASB ke Baik untuk anda lah tapi untuk ekonomi tu Ha tidak apa kurang sihat juga Sama juga dengan Dan kenapa ya, kan kita perasan kalau kita lihat di Malaysia Kenapa kerajaan nak kita ramai rakyat So bila ramai rakyat contoh di India, India di China ni mereka ada banyak besar so apa dia dah, ada ada, ada proportion dah. so, saya daripada seluruh populasi hanya 0.2% saja genius. So kalau daripada kita 36 juta 0.2% kita kecil lah. Kalau kita adalah populasi kita 1 bilion uh, 0.2% kita lagi besar ramai lah genius kita. Dan bila masyarakat banyak dan satu lagi yang risaukan adalah uh, kadar keleheran So biasalah kita dulu mungkin ada badik tujuh orang. Sekarang anak kita mungkin satu dua orang saja. So bila anak-anak ni sikit eh. Apa kesan dia adalah dari segi ekonomi iaitu a uh, anda ni kita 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 yang berusia sikit ni kita jaranglah sangat beli barang. Contohnya keluar iPhone yang baru kita tak tak teragak sangat nak belilah. Banyak kalau golongan yang muda yang baru umur 20-an, uh, dia mungkin kecenderungan untuk membeli itu lebih tinggi. Sebab tu memang digalakkan untuk beranak banyak supaya golongan muda ni ramai. Kalau kita, kita lihat di Jepun, <coughs> Jepun dia panggil sebagai negara tua. Sebab <coughs> so, apa orang tua lebih ramai. So orang tua lebih ramai ni, kadang-kadang uh, kalau baru pun, uh, kita dah tua, kita selalu jarang lah. Bagi, kita jarang, berani kita muda tu. Umur 20 macam saya dulu, umur 20-an, keluar iPhone baru tu, oh, dah ada sejak pecah nak dibeli. Sekarang tengok, tengok hmm, tak ada perasaan pakai je iPhone, Uh, handphone Android yang harga seribu ni dah pakai data tu asalkan tak rosak. So itu berbezanya dan kita tahulah pasal apa kenapa kadang-kadang kita bagi apa yang akan kadang bagi bantuan pada kita tu. So nanti dapat RM750 tu uh, boleh tuan-tuan lah. dan perempuan belanja beli makanan nak belanja kita orang pun boleh juga. Okay, uh, and sharpen the sword. Ah, okay, synergize. Uh, ni lebih kurang lah sama tak? Minta apa? Uh, kita kita sama lah antara seluruh senang je sharpen the song? kita setiap hari bekerja so setiap hari kita bekerja lah kita bekerja lima lima hari seminggu so macam tuan-tuan dan puan-puan dah kerja lepas tu malam uh, apa uh, belajar so makin penat lah so maknanya seolah setiap hari kita guna, menggunakan gaji. Ha, uh, kita bayangkanlah kita punya tenaga, kita punya akal, tubuh badan tu ada gaji. Dan kita kerja tu memotong memotong kayu tu adalah kerja kita buat setiap hari. Of course kalau kita setiap hari potong kayu, kita punya kayu tu, eh kita punya kayu akan tumpul. Kita punya gas, gegasi, gegaji. Gegaji kita akan tumpul. So, apa yang Stephen Covey ni cadangkan, nama dia setiap Stephen Ranking Covey. Okay. Apa yang cadangkan adalah uh, siapa ni, maknanya ambil masa untuk kita asahlah kita punya gegaji tu. So apa yang anda perlu buat adalah anda ambil masa untuk uh, bercuti. Uh, contohnya sekarang dah boleh rentas negeri kan, boleh bercuti ataupun ambil masa nak mungkin katakan nak menonton Netflix, uh, ambil masa nak uh, pergi movie, nak pergi ataupun mungkin nak shopping. Hmm. Itu itu adalah sebahagian daripada panggil uh, sharpen the sword. Dia seolah-olah kalau anda kata ada orang saya macam saya dah penat dah, uh, my life dah nak buat benda lain ataupun uh, sama juga contohnya kalau penat. Penat kerja, saya malas nak belajar. Dia seolah-olah macam anda dah penat bawa kereta, anda dah malas nak kisah minyak. Apa jadi akhirnya? Kereta takkan beritilah. Siapa? Minyak dah habis. So, walaupun bagi anda pun penat, kita kena asahlah diri kita. Berehat tu satu, satu. Dan kedua, tambah nulis. Macam tuan-tuan apa-apa buat ni lah. Iaitu belajar. Mungkin depan ni sambung belajar lagi. Itu adalah proses untuk apa, sharpen the sword. Okay, seterusnya uh, Ok expert theory of automation Expert theory of automation uh, Saya lupa teori ni, eh, teori ni Saya lupa dia punya tu ada tak ada orang tak cerita Ada dua perkara Iaitu satu adalah motivator Satu adalah faktor hygiene Okay, motivator ni adalah Yang ni bawah ni Ni tak dekat tapi dia sebutan ni adalah Motivator yang hygiene Hygiene ni bukannya kebersihan Hygiene ni adalah persekitaran Contohnya mungkin gaji dah besar tapi anda tak suka persetakan kerja toksik contohnya. Ah so ataupun gaji besar tapi nature pekerjaan tu tak best. Asyik buat benda yang sama saja setiap hari. Tak ada cabaran. Mungkin anda ni sukakan satu yang cabaran Ataupun gaji besar tapi kerjanya tanpa penat. Pun ada orang diorang, tak happy juga. Dan motivator ni adalah contohnya dapat anugerah hebat cemerlang so lepas tu certain, certain tahap uh, dapat naik grade then kita contohnya kalau tuan-tuan apa-apa -tuan minta mungkin satu masa sekarang berada di PPD lepas tu pergi ke GPN mungkin di GPN sekarang pegawai yang biasa mungkin akan jadi pegawai lebih senior lepas tu akan naik lagi ok itu adalah uh, expectory of change anda kata berlakulah staff uh, anda yang mungkin katakan tak motivate uh, dan motivasi ustaz ni penting ya? so, Kita ada banyak Case di sekolah burn out uh, burn, Dia ada banyak eh? Satu stress, stress ni biasalah Semua orang stress, kalau tak stress tu uh, Pelik lah, tak stress uh, Orang normal akan stress Dan burn out ni dia sampai tahap dia rasa macam Dia bukan gila dah. Hampir-hampir lah dia macam Tapi tak bukan sampai ke tahap yang boleh dengar-dengar Orang cakap, yang dengar -dengar cakap tu Yang dengar-dengar orang cakap tu dah sangat serius lah So yang burn out ni kadang-kadang Uh, staf datang ke sekolah dia termenung tak boleh buat apa Itu bukan salah dia bukan dia malas tu kadang-kadang burn out So kalau burn out ni kita kena sebagai uh, Anda mungkin sebagai rakan Ataupun sebagai rakan takbir kena alert lah benda ni Dan kena minta apa berikan bantuan kepada staf ni yang mungkin Boleh di counselling ataupun mungkin katakan kadang, -kadang dia tertekan sebab uh, Mungkin keluarga jauh lah biasa kalau selalu tertekan mungkin keluarga jauh Ataupun tertekan mungkin sebab pergi tempat kerja jauh so nak apa, nak hilangkan tekanan tu, okey lah. kita boleh bantu dah, kita kata uh, apa, usahakan dia untuk berpindah ataupun usahakan untuk dia dekat dengan pasangan dia okey, itu adalah teori, okey yang lain dia example okey, MBO, MBO ni Management By Objective dia ada konsep, dia tu dia panggil SMART uh, tak ada, tak ada SMART okey, tak ada SMART Okey, sekejap. sekejap. Sekejap saya share nota satu lagi. Dan satu nota yang lebih detail. Okey, ini dah terakhir dalam uh, Canva. Okey, MBO memperkenalkan satu konsep yang kita sebutkan smart. Itu so, maknanya untuk kita apa uh, kata menguruskan satu organisasi, kita kena setkan objektif. Itu adalah apa yang dia tekan oleh MBO. Iaitu smart adalah specific, measurable, assignable, realistic dan juga time bound. So yang spesifik adalah contohnya so nak tambah baik sesuatu perkara. So ada kita dah setlah. lah. Contohnya apa yang nak tambah baik tu? Benda tu mesti menjurus. Akademik, fokus pada akademik. Kalau kurikulum, fokus pada kurikulum. Jangan sampai mencapah. tanpa besar sangat, dia akan jawabkan uh, apa benda tu tidak boleh capai. Yang kedua dah mesti dah boleh measurable. Contohnya katakanlah, uh, kita sekarang berada di sekolah yang ter tercorot di dalam daerah contohnya. Okay, kalau kita buat satu tambah baikkan ni, kita boleh gerak tangga naik sedikit. Uh, bukanlah tercorot mungkin uh, kelompok uh, 10 paling belakang ke bukan paling belakang aja mai 10 yang terbelakang mungkin katakan jadi nombor 2 paling belakang 3 belakang dan assignable so kita kena assign assignable ni itulah, itulah kenapa kita ada penolong kanan kita ada penolong koko kita ada GPT 1 so kita boleh assign siapa ketua penatia atau siapa ketua jabatan ke uh, siapa yang uruskan apa makmal contohnya Uh, mungkin kita katakan ada keterukan ni untuk uruskan dokumentasi. Okay, dia boleh assignable. Okay, seterusnya adalah uh, realistik. Benda tu mestilah benda yang boleh capai lah dengan kewangan dan duitnya ada. Uh, geolokasi pun ambil, ambil masa, ambil, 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 ambil kesan. Contoh kadang-kadang kita mungkin berada di kawasan yang aksesnya sukar kepada internet. Uh, tempat yang masih lagi susah akses kepada internet. Jadi, kita kata kita nak jadi sekolah digital. Itu uh, agak tidak realistik. So, benda yang contohnya ataupun kita ada sekolah tercorot di daerah kita kata okey, bulan depan ataupun dalam masa lima tahun kita akan jadi sekolah terbaik dalam negara. Ah ha, itu kurang realistik lah. Dan mesti time bound. Kita akan cakap kita akan capai dalam masa lima tahun tak jadi mungkin daripada kelompok uh, terkebelakang dalam daerah kita akan jadi kelompok pertengahan dan kita akan capai masa dalam lima tahun. Sejak satu tahun tu kita ada plan apa kita nak buat. Ah ha, dia bukanlah tak ada time bounds. Bila kita tak sampai tuan pengetua, tak kisah kita sampai bila, -bila pun. mungkin kita sampai sekadar tahun lagi pun kita break apa dalam kelompok pertengahan. Ha, itu, itu bukan sesuatu yang realistik lah. Ataupun time bounds. mengikut uh, MBO. Okay, itu optimal growth. toti, total quality management yang ni jarang lah. Jarang ada kita jarang guna di sekolah. Apa yang guna di sekolah adalah Taylorism. Ini dah Taylor. Okey, uh, dia asas oleh Frederick Taylor. Kerana <coughs> kalau anda kata organisasi itu tidak cekap, eh, satu organisasi tidak cekap, kita boleh tambah baik kecekapan dia adalah dengan cari menambah baik pengurusan dan uh, berbanding mencari staf yang baru. Contohnya, jika sekolah anda itu tidak cekap, nak tukar guru, ah uh, bukan dia betul di luar bidang kuasa lah kita di sekolah memang kita tak kontrol siapa yang jadi staff kita memang itu di luar kawalan kita Okay, apa yang dikata adalah kita kena apa uh, bantu uh, bantu pula apa kena tingkatkan pengurusan dan satu lagi ada benda yang tertinggal sini samalah makna pengurusan juga iaitu individu apa yang dikata oleh Taylor Taylor ni iaitu ah okay, ini sekejap satu lagi okey untuk uh, organisasi tu meningkat uh, pencapaian individu tu mesti meningkat. Okey, apakah yang uh, kesan talent ni pada kita? Okey, kesan talent bagi kita, talent kata semakin lama kita buat kerja yang sama, kita akan semakin mahir. Nah, sama lah. Macam kita di sekolah, kerja kita mengajar je lah. Tak adalah hari ni pergi kata, okey, guru-guru minggu depan potong rumput kat sekolah. Atau minggu depan, guru-guru tugasnya adalah membaiki Uh, apa uh, pagar ataupun minggu depan pula seterusnya kerja anda tuan-tuan dan perempuan adalah untuk membaiki atap. Uh, tak ada. Kita kerja, kerja kita adalah mengajar. Mengajar dan perkeranian, perkeranian tu uh, satu isu yang panjang lah nak dihuraikan uh, perkeranian tu. Okey kita for major kita adalah uh, mengajar. So bila mengajar tu uh, semakin lama dia mengajar itu tu, konsepnya uh, perasaan kita ada kenaikan gaji tahunan So setahun so, tu naik gaji Siapa so, dia dianggap Tahun pertama kita bekerja Mungkin kita masih bulan cukup mahir dalam mengajar dan, Tahun kedua kita semakin uh, Pro lah makin hebat mengajar Dan sepuluh tahun mengajar Of course lah makin hebat So of, itu menyebabkan berlakunya Perhizan gaji antara orang yang fresh Dan juga orang yang dah kerja sepuluh tahun Makin tinggi uh, Kemaman makin tinggi bayaran Okey apa juga yang dikenakan oleh uh, Taylorism ni adalah uh, apa tu uh, sistem uh, greek maknanya ada greek antara peraturan dan juga uh, apa uh, prasarana itu dikenakan oleh terrorism case okay, tu adalah bureaucratic management theory yang ini adalah diasaskan oleh uh, max weber apa kesan max weber kepada kita di situlah yang kita di sekolah kita ada guru besar untuk kita ada titik satu kita kena cuci ham, kita ada assistant semua tu. Ada hierarchy, kita ada ketua penelitian semua. Itu adalah asalnya daripada bureaucratic management theory. Apa yang terkena kawalan bureaucratic management theory? Sama je contoh-contoh macam apa, teori pengurusan bureaucratic tadi. Iaitu semua sekali mesti berpandukan kepada satu bentuk panduan. Contohnya kalau pelajar tak datang ke sekolah, sekarang sekarang dibenarkan eh sekarang masih dibenarkan lagi seluruh so saya untuk pelajar tak datang sekolah tu sebabkan covid tu sekarang hanya perlukan surat kalau dulu tak datang berapa ketika ha, kena tunjuk sebab lah so kalau kata tak tunjuk sebab boleh dibuang so kata pelajar tak datang aa, nak dibuang tu macam mana berapa hari tu ada peraturan tersebut dan kita ada aa, pegawai sebab so, tu kita ada pegawai di aa, PPD kita ada pegawai di Uh, sekolah jika uh, guru besar, pengetua, uh, penolong kanan, penonton semua tu Di sekolah itu dikenali sebagai first line manager Manager uh, barisan pertama. Mereka yang akan deal Sama dengan apa berkaitan sekolah Dan mereka yang uruskan uh, Sekolah tu yang akan buat apa banyak kerja-kerja untuk leading So kalau ada apa-apa isu Kita akan berujuk kepada pegawai Dan next apa je kita akan hierarchy of course dah huh? guru besar lah paling tinggi hierarki ya. Tapi hierarki eh, guru besar boleh di overrule oleh PPD. Di PPD juga kita ada pelbagai layer uh, pegawai. Tapi normally uh, semua orang di PPD tu kita kalau datang sekolah kita panggil pegawai lah. Kita panggil, biasanya memang kita panggil tuan kan ya, semua kan. Siapa yang datang PPD tu melawat. Betul? Ya yeah, betul. Kita semua sekarang, uh, kita uh, cikgu tu uh, kita tak panggil cikgu cikgu tu just satu macam kata masih guna apa satu kita panggil semua cikgu lah so, apa walaupun pengarah JPN kita cikgu tapi boleh datang ke sekolah kita kita pakai akan address mereka sebagai tuan maknanya kita iktiraf bahawa mereka tu punya hierarchy yang lebih tinggi daripada kita sama juga macam pegawai PKG PKG datang ke sekolah dululah sekarang PKG dah tak ada kadang-kadang PKG kata mereka nak kena bagi arahan kepada uh, guru besar atau pengetua kadang-kadang kita nak bagi arahan pun semua salah kata sebab so kadang-kadang grade Uh, pengetahuan lebih tinggi daripada grade PKT. Okey, uh, prinsip prinsip yang jelas ni kita okay? biasa je. Hmm, uh, autokratik. Ah, satu lagi kekurangan kalau gunakan birokratik dah kurang wisdom lah. Dan semua keputusan mesti berasaskan logik. So kalau ada benda-benda yang uh, kurang logik sikit, susah nak fikir, susahlah nak, nak, ada peraturan yang jelas. Contohnya adalah uh, setahu saya lah. Setahu saya sekarang ni kita masih belum ada sebarang peraturan mengatakan staf mesti respon ataupun mesti orang kata balas terhadap WhatsApp. Kita tak ada kita apa kita ada mengikut arahan tapi arahan tu tak jelas tak ada kita tak boleh juga ada orang yang tafsirkan arahan tu dalam WhatsApp tu sebagai sebagai arahan. So biasanya kalau kita arahan tu adalah melalui uh, telefon Kalau so, kata ada apa-apa, anda usahakan tak be nak bagi tahu benda urgent, nak minta benda urgent, Uh, sebaiknya gunakan telefon tapi ada kelebihan juga whatsapp So apa whatsapp ni berekod benda berekod nampak lah dia anda beri arahan tu bila kalau apa-apa jadi ada rekod Benda kena cakap ni tak ada rekod Tapi cakap tu lebih uh, apa lebih orang kata lebih uh, formal Tapi nak formal yang terbaiknya adalah email lah ya, Kita gunakan email dan sekarang saya rasa insya Allah semua semua guru-guru dah di email So apa kita dah gunakan uh, google meet kan So bandi dulu dulu email lebih kepada email peribadi sekarang dah ada email Gmail tu. Uh, so yang bestari, eh, bestari ke? Kan? Saya lupa benda ni bestari eh. Ya? Yang email tu. Ada lima. ada lima. Ha saya lupa. Ha, ada ha, lima. Okey, lima. Ha email ada lima tu. So sekarang dah lebih ha, mudah untuk kita contact. Apa-apa ha, yang penting eh, contohlah tak kisahlah apa-apa cadangan saya anda kata anda urusan benda penting yang boleh menyebabkan kredibiliti anda tercalar. Ha, ada betul-betul jadi total program anda dah assign satu apa person in charge anda dah ada dokumen pada dia tapi tiba-tiba dia -tiba kata tak sampai pun dokumen tu pada saya nak program program anda terjejas better lah hantar melalui email okey uh, um, okey satu lagi yang menarik tentang max server ni adalah ni punya channel kali max server yang keenam iaitu impersonality impersonality adalah uh, tak ada satu kecenderungan peribadi apa yang dicadangkan oleh Max Weber Tapi kita tak implement Jarang kita implement Iaitu Jika anda berada Di satu-satu jabatan yang sama Kalau kita di sekolah lah Di sekolah yang sama Tiba-tibalah anda Bercinta dan berkahwin Apa yang sepatutnya Dicadangkan oleh Max Weber Adalah salah seorang Perlu dipindahkan uh, Saya tak pasti Saya rasa kita tak adalah Kita tak ada pimpinan peraturan Kita masih ada suami isteri yang uh, Satu sekolah Dan macam mana Itu nama itulah uh, jodoh dia. Uh, tapi dia tak boleh lah orang kata, Andai kata dia pemegang amanah manah sebagai pentadbir, dia nak naikkan pangkat suami atau isteri. Itu tak boleh. Tapi kalau uh, satu sekolah tu tidak digalakkan sangat, tapi kalau ada so far saya tengok di Malaysia, benda tu tidak, tidak ni lah, tidak begitu ditekankan. Okay, uh, contingency management theory. Okay, yang ini maknanya dia kata kita ada banyak teori. Macam-macam teori dah cerita. So yang saya dah ringkaskan lah teori ni tak semua yang gunakan. Menurut contingency ni adalah, tiada satu teori sebenarnya yang terbaik untuk mengajar, eh untuk mengajar untuk mentadbir. So apa yang berubah adalah kita boleh uh, ubah uh, ikut kesesuaian. Okay, untuk uh, contingency management teori, ada satu eh, uh, ok jap satu soal sedikit. Okay, soal sedikit nama yang adalah list preferred core worker. Maknanya dalam yang sisi-sisi tu anda mesti ada seorang yang anda paling tak suka, paling menyampah kali. Itu confirm lah. Kita beri istri kan. Ini ada yang, yang paling tak suka, yang ada paling tak prefer nak bekerja dengan dia. Yang ada kena bayangkan dia. Jadi, anda bayangkan dia nak bayang rasa macam nak tumbuk ke, nak lempang ke. Dia lepas tu anda kena jawab satu soal sidik. So bila anda jawab satu soal sidik tu, dengan merefer ke kepada orang tersebut, dia membolehkan anda tahu sama ada anda ni seorang ketua yang berorientasikan apa tugasan ataupun ketua yang berorientasikan kepada perhubungan iaitu nak kita fokus pada kerja ataupun kita fokus pada bina relationship lah dalam dalam kita punya institusi. Kita sebagai ketua pun kadang-kadang memang kita adalah saya rasa semua orang pun saya rasa semua kat sini pun mesti ada orang yang kita tak suka tak minati tapi sebagai ketua tak boleh lah. Saya kena ingat eh kalau anda tunjukkan anda tak suka kepada seseorang tu, dan anda sebagai ketua, yang rugi adalah anda. Sebab so, anda ada something to lose, iaitu jawatan anda tu. Mungkin jawatan tu, mungkin anda tak nak lah jadi jawatan tu. Tapi biasanya orang yang pakai jawatan tu mesti lah nak jawatan tu. Mungkin ada certain allowance, ataupun ada certain, certain kelebihan yang menyebabkan apa, jawatan tu menarik. Dan anda kata anda bergaduh dengan mereka ni, mereka kalau apa-apa jadi, tak ada apa-apa nak lose, mereka tetap masih pejabat awam kerja macam biasa Anda yang mungkin ada risiko untuk Kehilangan uh, jawatan uh, So uh, orang kata Sebagai ke, ketua Tak kisahlah kita, sambil ada kita suka Atau tak suka orang tersebut kita tak harus tunjuk uh, Kita tak suka lah kita just uh, Neutral sajalah Kita baik saja dengan semua orang uh, Jangan orang kata menunjuk Muka macam ada orang yang uh, Menjeling lah uh, Apa Cara buat mimik muka yang macam rasa menjengkirkan lah. Ha, tak boleh lah. Tak profesional lah. Kita pun ah, kita pun bukan bajikan. Kita adalah hanya pemegang amanah untuk menguruskan organisasi Okay, Okey, ini adalah Menurut ah, ini, okay, ini dia. Menurut konstitusi, ha, peran konstitusi ini. jika ni ada tiga keadaan. Ada bukan tiga keadaan, banyak keadaan lah. So, ada tiga parameter. Iaitu jika anda punya hubungan yang baik dengan apa ahli-ahli eh anda dan juga ahli konstruksi dah hubungan yang baik. Uh, task structure ni jelas iaitu semua orang tahulah apa benda yang kerja dia kena buat dan position power ni tinggi. Anda seorang yang begitu dihormati dan uh, digeruni. Sekarang rasa tak tak gerun lah. Kita bukan lebih kepada gerun. Kita lebih kepada orang nak jadi ketua ni lebih kepada orang rasa hormat pada kita lah. Uh, hormat tu taklah langsung jumpa tunduk. Dia hormat saya kata macam ni. Uh, saya adalah beberapa orang yang kalau bagi instruction pada saya ni saya rasa macam saya segan kalau nak menolak. Kita rasa segan. Ha, uh, so apa contohnya ada yang mereka yang ajar saya dulu cara yang baik dengan kita. So kita kata kalau dia kerja tu kita kata, segan, seganlah nak buat kerja kita. Kita ada satu respect sebab kita segan dengan dia. Uh, tak semestinya kita takut tak adalah jenis anda jadi tak yang masuk pandang apa dengan kotan rasa mati itu dulu boleh lah tapi jenis sekarang ni kita apa orang kata bina aa, orang kata karisma karisma kita boleh bina karisma contohnya saya bercakap lah, bukan cara bercakap macam cari cari, cari cakap ni cari cakap macam orang kat youtuber je dia. dia cara bercakap ni orang yang contoh orang-orang politik yang memang cakap dia memang ada, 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 di ada dia ada waktu dia pitch dia tinggi ada yang rendah dan ada sebutannya pendek dan panjang dia variety ni memang itu ada psikologi bagaimana nak menarik uh, perhatian orang. So mungkin kerana kata nak boleh bercakap dengan macam style datuk-datuk, ah ada karisma, uh, itu adalah uh, high uh, position power. Jika anda bagi tiga tiga hari ini, apa yang baik anda gunakan adalah low LPC. Low LPC ini adalah maknanya anda perlu seorang yang berorientasikan kepada tugas. Dah tak ada masalah dah dengan hubungan. Hubungan yang mana baik. So, orientasikan terus kepada tugas. Tapi benda yang sama juga secara keadaan teori ini walaupun kalau semua lo hubungan lo atas uh, structure pun lo, portion power pun lo tetap dia tu fokus pada tugas, tak pada hubungan. Sebabkan hubungan nanti hubungan dia jadi long. Dan benda lain pun task structure ni kalau uh, apa kalau uh, task structure ni uh, apa hubungan ni tinggi, uh, kerja pun orang tak tahu macam mana dan anda pun orang tak nak dengar orang datang bertepuk tampar ataupun datang anda sekali itu tentu-tentu kepala baik sangat hubungan tentunya pun tak menjadi so anda kena fokus juga kepada task fokus untuk apa kepada pembinaan cara kerja yang kata jelas dah. dan anda kata anda berada di sini di sini iaitu anda baiklah dengan dengan apa ahli mungkin contohnya adalah uh, apa guru besar besar, anda sebagai seorang yang kan itu anda dijadikan sebagai guru besar atau sebagai pengetua contohnya so anda punya hubungan yang baik tapi mungkin katakan organisasi itu mungkin tidak orang kata agak low dan position power low lah anda kawan-kawan dia sama, -sama duduk, sama-sama pergi mengetih sama apa waktu apa pergi apa pergi kerja sama-sama pergi mountain pergi mengetih kat luar tiba-tiba dapat jadi apa pengetua dia so orang tak apa-apa nak kita beres mungkin dah biasa sangat baik. yang dia kena ni dia kena fokus ada binakan uh, type relationship so apa dia kata relationship yang baik ni membolehkan anda untuk apa untuk attract anda kena berubah lah uh, berubah sikit-sikit kena ubah jadikan apa organisasi lebih tersusun dan uh, hubungan baik ni masih boleh baik tapi jangan sampai baik yang orang kata bertumpuk bertampak lah uh, kalau ikutkan kepada falsafah uh, Max Weber Max Weber tadi, ya, Max Weber dia orang Jerman So kalau falsafah dia Jerman uh, Ketua dan juga ahli eh, Dia memang tak akan orang kata uh, Sampai tahap uh, Borak pun jarang lah Memang dia ada satu separation gap yang tinggi Kalau di Jepun sama uh, Anda tak ada dah pergi jumpa Di Jepun tiba-tiba orang pergi Makan dengan manajer dia Mereka benda yang rasmi lah tak so, sahaja nak pergi makan, tidak. Walaupun kadang-kadang pergi makan itu pun masih lagi office event dan simbol of power. Eh. Kalau contoh dalam duduk meja di kedai makan tu simbol of power, siapa yang berkuasa ketua adalah yang duduk di hujung meja. Saya kata kalau kita di rumah tu ada kursi makan, siapa yang duduk hujung-hujung tu itulah uh, position of power. Yang itu selalu kita kalau di rumah, ibu apa kita lah duduk. Kalau anda di rumah, uh, siapa? anda ada isteri ya, yang duduk. So itulah kan position of power. Okay, sama juga kalau di Jepun, um, respect kan seniority, senior. Orang yang senior dia panggil senpai di Jepun. So senpai ni memang boleh bagi arahan lah pada junior dan uh, anda kata kerja anda dah siap, senpai tak siap lagi kerja, anda tak boleh balik lah, eh, kena respect ketua tu, kena duduk sekali lah. Menunggu dengan dia sampai siap kerja. Tapi Uh, itu di Jepun ada je kritik lah Di Jepun, di Korea ni kerja kuat sampai juga akan mati. Uh, kalau di Eropah, uh, dah ada juga saya nampak di di sosial media yang kata kalau boleh kita usahakan untuk bekerja empat hari seminggu. mana satu hari nanti kita tiba-tiba sepatu akan datang kita dapat bekerja empat hari seminggu. Mungkin kita di Eropah sedang usahakan untuk bekerja empat hari seminggu supaya staff boleh banyak berehat dan boleh banyak berehat It's sebenarnya productivity, productivity itu lebih tinggi. Kita bukannya mesin nak hasilkan barang ataupun kita kerja yang memang statik yang tak gunakan apa akal fikiran kita akan penat. So bila penat tu akan jawabkan produktiviti kita itu menurun. Okey ada sebarang soalan berkaitan dengan teori dan